anda bunting, saya kan dah ajar macam mana nak pakai. Sebelum gejebak-gejebu. Gejebak-gejebu? Gejebak-gejebu. Oh, ah. Pakai belon. Ada pakai tak? Kalau pakai belon, tak bunting. Kan dah bunting, ada ajar tak? Apa misi ajar? Saya semua ajar kat dia. Senang. Ini sarung. Lah, saya tak pakai jari ni. Saya pakai jari sini. Saya sarung. Lepas tu kejebak kejebuk. Lama.